Assalamualaikum, aku Hafiz daripada Get More TV. Bagi korang yang baru tengok channel aku ni, jangan lupa tekan subscribe dan tekan loceng untuk dapatkan video-video terbaru dan menarik daripada Get More TV. So hari ni aku nak cerita dekat korang tentang app Soka. Okay, app Soka ni adalah satu apps rental kereta ataupun kereta sewa lah, yang korang boleh sewa kereta tu mengikut jam, bukannya mengikut hari. Very straightforward. Nak gunakannya sangat-sangat mudah. Okay, korang boleh buka apps dan tengok location kereta yang korang nak ambil. Bila korang buka apps tu, ini adalah rupanya. Okay, so yang mana korang nampak dekat dalam maps ni adalah kereta-kereta Soka yang ada lah. So kalau korang klik yang ada nombor 1, nombor 2 tu bermaknanya adalah jumlah kereta yang ada kat situ. So yang mana yang kosong ni ada Soka tapi dah di book. Okay, kalau korang tekan contohnya, okay, di Kuala Lumpur ni, okay, so dia ada reservation type iaitu one way ataupun round trip. One way ni selalunya adalah ke KLIA. Alright, so kita cuba round trip. So bila korang tekan tu, korang akan dapat tengok list-list kereta yang available. So aku akan tunjukkan demo macam mana korang nak booking Soka. So, check it out. So, kalau korang tengok dekat sini, dekat map dia ni, ya, ada banyak kereta-kereta Soka yang diorang letak. Alright. So, sebagai contoh macam ini adalah flash deal. Korang boleh tengok dekat sini harga dia. Ada juga ada yang special deal. Okey, macam ni. So korang boleh tengok harga-harga dia. Ada satu tempat yang ada satu kereta, ada tempat dua kereta, ada tempat ada tiga kereta. Macam dekat sini ada Mazda CX-5 RM49. Okey. Sebagai contoh, kalau kita nak booking, right, Toyota Vios. Okay, so sebab kita dah buat booking, satu booking. Alright, so kita boleh tengok ini kat page booking dia. Kalau korang nak beli kereta, so korang boleh tengok kereta dia kalau apa, bila korang nak ambil dan apa semualah. And then kalau korang tengok sini tarikh ni, okay, dia pukul berapa, korang boleh kat select kat sini. Korang boleh pilih hari dia. So ini dia, so korang dah tekan apply dan korang boleh pilih lah apa kereta yang korang nak. So kalau korang tekan dekat bawah ni, korang boleh tengok semua list kereta, semua kereta yang ada. Alright, itu dia. Ada Mini, Jazz, Mazda 2, Honda City, Altis, BMW, Passat, HRV dan BRV, CX-5, Rush dan Tucson. So kalau korang nak spesifik kereta ini saja, korang boleh klik contohnya Mazda CX-5. Dalam map tu korang kena carilah. So kalau kita tengok, kita dah buat satu reservation untuk kereta. So kita dah pun reserve sebuah kereta VW Passat. So sekarang aku dah sampai dekat The Ark Cyberjaya. So kita nak ambil kereta Soka. Ini adalah kereta kita. So kuncinya adalah menggunakan handphone ni. Alright, so korang boleh tengok dekat sini ada unlock, lock, apa semua. So sangat-sangat canggih. So mari kita tengok dan unlock kereta kita. Alright, unlock. Korang boleh tengok. Alright, so mari kita pergi. Jom. So sekarang kita dah dalam kereta. So hari ni kita ambil Soka Volkswagen Passat. Alright. So
Okay bang, terima kasih. Okay, so dengan Soka sebenarnya amat-amat mudah. Dia konsepnya rental kereta melalui online yang korang boleh gunakan app dekat phone korang dan buat booking pada pukul berapa yang korang nak, bila, dan korang hanya cari je kereta apa yang korang nak dekat dalam maps dan korang boleh booking. So bila sampai, korang hanya just gunakan phone dengan teknologi Bluetooth untuk unlock dan lock kereta bila korang sampai dekat situ. So dekat dalam tu akan bagi dengan detail berapa lama yang korang kena guna kereta, okay? So condition kereta yang korang kena ambil sebelum korang drive. So far aku rasa Soka ni bagus sebab tak semestinya kita nak drive satu hari. Kadang-kadang kita mungkin mengalami masalah kereta, hantar kereta ke bengkel dan sebagainya. So kita boleh gunakan Soka ni untuk few hours, untuk korang pergi ke mana-mana, entah kereta korang rosak ke atau apa-apa sahaja. Dan dia juga ada servis one way trip ke KLIA, yang mana korang boleh ambil kereta dan drop dekat KLIA juga. So sangat-sangat mudah. Okay, so aku dapat kereta Passat ni dengan booking dengan harga RM5. Okay, so kalau korang nak tahu macam mana korang dapat, aku dapatkan Passat dengan harga RM5 ni, check description dekat bawah. Korang boleh register untuk new user dan korang boleh dapat dengan harga tersebut. Alright, so let's go. Alright, so kita dah bawa kereta Soka. So aku dah guna app Soka. So bagi aku sangat-sangat mudah, sangat-sangat simple. Alright, so Soka lah sangat-sangat mudah, yang mana korang boleh guna kereta dalam masa pakai jam per hour. Kalau korang sewa kereta, tak perlu lagi sewa satu hari. Kalau korang nak guna hanya untuk 2-3 jam. Dengan app Soka, korang boleh book pada bila-bila masa, pada hari apa yang in advance. So kepada anda yang menggunakan Soka, jagalah kereta ni dengan baik, dengan condition dekat dalam. Jangan tinggalkan sampah, jangan tinggalkan apa-apa saja dalam kereta. Kerana kereta ni akan ditinggalkan untuk next punya driver, next punya customer yang akan menggunakan kereta ini. So bagi aku Soka ni adalah satu kemudahan yang sangat-sangat baik. So pada anda, jangan salahkan guna, sebab benda ni kalau tak berguna untuk anda, tapi berguna pada orang lain. So aku rekomenkan korang guna Soka ni sebab ia sangat mudah.